Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, untuk video kali ini adalah sambungan kepada system of linear equation yang kita dah belajar sebelum ni, di mana yang sebelum ni kita lihat bagaimana kita solve system of linear equations using several methods. Yang kita dah lihat adalah method of inverse, Cramer's rule, dan kita solve guna Gauss elimination dan juga Gauss-Jordan elimination. Okey, apa yang kita buat sebelum ni adalah kita cari dia punya solution system of linear equation, mana kita dapat untuk setiap variable tu kita dapat dia punya answer lah, kan, kata solution dia lah. Okey, jadi kali ni baru kita lihat apa itu sebenarnya solution of system of linear equation. Ni macam terbalik. Okey, solution. Okey, yang kita dah lihat sebelum ni, di mana kita solve system of linear equation, kita dapat x1 apa, x2 apa, x3 apa. Okey, itu maksudnya solution kita tu untuk setiap variable ada satu answer. Okey, tapi sebenarnya solution bagi system of linear equations ni dia je ada beberapa possibilities. Okey, yang kita dah lihat sebelum ni adalah unique solution. So linear system tu dia boleh ada unique solution, iaitu untuk setiap variable ada satu answer. Okay, so the unique solution lah. Tapi sebenarnya untuk system of linear equation dia juga ada boleh jadi infinitely many solutions. Okay, maksudnya untuk setiap x, y, x1, x2, x3 and so on tu, dia boleh ada pelbagai answer. Okay, so yang ketiga mungkin boleh jadi no solution, so tak ada solution langsung. Okay, kita dah lihat banyak untuk unique solution. Okay, sekarang untuk yang kali ni saya punya example akan ada dua ni lah, yang 2 dengan 3 ni lah, apa yang dikatakan sebagai infinitely many solutions ataupun no solution. Okey, sebelum tu kita lihat bagaimana yang dikatakan sebagai system of linear equation ni consistent ataupun inconsistent. Okey, so sekiranya ada at least one solution, so 2 ni lah, sama ada dia ada unique solution, satu solution je lah, ataupun dia ada banyak solution. So sekiranya kita punya linear systems ni ataupun system of linear equations yang kita ada ni ada at least one solution, so kita katakan sistem tu adalah consistent. Okay, otherwise maksudnya dia no solution lah. So kalau no solution, that means dia adalah inconsistent. Okay, so kita lihat example. Okay, untuk example 3.51 ni saya sebenarnya tambah beberapa example ya. Awak compare dengan yang awak punya nota yang saya bagi tu, so ada tambahan dekat sini lah. Okay, ada tambahan question A ni, dan yang kedua juga solve guna Gauss-Jordan elimination. Yang A ni guna Gauss elimination je, yang B ni kita guna Gauss-Jordan. So apa different between Gauss elimination dengan Gauss-Jordan ni saya dah explain masa yang lepas lah. So Gauss elimination kita just reduce sistem tu kepada REF, kan, tengok baliklah REF tu. Kalau yang Gauss-Jordan ni kita kena reduce kepada RREF. Okay, ciri-ciri REF dan juga RREF kena tengok yang sebelum ni lah. Okay, so kita tengok example yang A dulu. Kita sebab Gauss elimination kita buat macam biasa sahaja guna elementary row operation. Okay, so saya solve yang ni. So kalau macam ni, so saya tukar kepada augmented matrix form lah. Okay, so ni saya ada 3
negative 6. So satu lagi ni saya ada 9. So ini 4, negative 8, 12. So ini negative 2, 4, negative 6. Okay. So sama macam biasa Gauss elimination, di mana saya kena zerokan first, untuk zerokan pada kolom yang pertama dululah. Okey, so zerokan selain daripada row yang first ni, iaitu zerokan 4 dengan 2 lah. So saya guna formula yang biasa saya guna. Awak boleh guna formula awak, tapi make sure jangan susahkan berbelit-belit lah. Okey. Okay, so yang ni saya, kalau formula yang tu saya guna negative 4/3 R1 plus R2, kita akan dapat new R2 So ni kita dapat ni negatif, so saya ada 2/3 R1 plus R3, saya akan dapat new R3 lah. Okay. Kita masukkan dalam calculator. So saya masukkan dalam calculator ni. So ini saya dapat 3 negative 6 9. So bila saya kira pada row yang kedua, saya dapat 0 0 0. Okey, dan kira yang ketiga pun saya dapat 0 0 0. Boleh cubalah. Okey. Oleh kerana macam yang saya kata tadi, Gauss elimination kita turunkan kepada REF. Okey. Jadi 3 ni, kalau saya guna definition REF yang saya pakai yang sebelum ni. So 3 ni perlu jadikan 1 lah. So saya bahagikan je lah row yang pertama ni dengan 3. So kita akan dapat new row 1. So ini adalah sama dengan 1 negatif 2 3 0 0 0 0 0 0. Okey, mari kita tengok dekat sini ya. Okay, kalau kita lihat dekat sini, ini adalah REF. In fact dia adalah juga RREF lah, sebab REF adalah REF, tapi tak kisahlah tu. Tapi kita dah turun, dah jadi yang ni. So sampai dekat sini ini tak ada masalah, sebab 0 mesti 0 ada equal to 0. So ni pun 0 equal to 0 lah. So tak ada problem dekat situ. Okay. Cuma masalahnya yang tinggal ni adalah apa, saya tulis semula dalam bentuk variable dia. So saya ada x1 minus 2x2 ikut variable yang saya ada asal lah, equal to 3. Okay. Habis macam mana dia punya solution. Jadi bila ada solution yang macam ni, kita tak boleh cari macam yang sebelum ni lah, x1 apa, x2 apa kan. Okey, apa yang boleh kita buat adalah kita let. Biasa kita akan let variable yang akhir sekali itulah sebagai satu variable lain lah. Okey, so let. Biasa ambil yang last sekali lah. Kalau ada x3 lah last sekali. Saya ambil x2 lah. Let x2 equal to t. Dan bila x2 equal to t, ni 1 ya, then 1. Okay, bila x2 equal to t, kita ada then 1, x1 minus 2t equal to 3. Then x1 equal to 3 plus 2t. Okay, jadi dekat sini kita dah dapat x2 dengan x1 nya apa. Itulah solution dia. So therefore, okay, daripada sini, therefore kita ada x1 equal to 3 plus 2t, dan juga x2 equal to t. Case yang macam ni adalah infinitely many solutions, dan t dia adalah t must be real number. Ini adalah infinitely many solutions. Okay. Kenapa dia banyak solution? Sebab dia depends pada nilai t lah. So when t still real number kan, when t equal to 1, so kita ada x1 equal to, okay, ni contoh kenapa infinitely many solution, sebab dia depends pada nilai t. Kalau t equal to 1, so kita ada x1 equal to 5
x2 equal to 1. Okay, kalau t equal to 2, so x1 equal to 7 kan, x2 equal to 2. Dan kalau t sebab t real number, so t equal to negative 1/2. Okay, so x1 equal to 2, x2 equal to negative 1/2 and so on lah. Ikut sebab dia many solutions, tapi dia infinitely lah, sebabnya kita tak tahu sampai ikut depends pada nilai t, dan t ni sebab dia real number, dia ada banyak nilai. Okay, kita move kepada next example yang B pula ya. So cara dia sama je, cuma saya nak tunjuk dia punya solution je. So saya pasti Gauss-Jordan dengan Gauss elimination tu awak memang dah expert. So yang ni juga kita tukar kepada augmented matrix form lah. So 2, negatif 3, 2. So ini saya ada 5. So 1, negatif 1, 3. Ni saya ada 4. So negatif 1, 2, 1. Ini saya ada negatif 1. Okay, sama. Okay, so tu nak jadi REF sajalah sebab dia Gauss. So saya kena reduce, eliminate 2 ni, jadikan 0. So saya ada formula dekat sini. Saya ada negatif 1/2. Okay, R1 plus R2, saya akan dapat new R2 lah. Dan ni saya ada 1/2 R1 plus R2, saya akan dapat R3, saya akan dapat new R3. Okay, dan saya kira so B dekat sini adalah 1/2. So untuk yang last kali ni, untuk yang ni, yang ketiga, A2, C adalah 1. So saya dapat 2. Dan saya ada cuba betul okay, sampai dekat sini. So sebab dia adalah Gauss elimination, so REF saja. So saya tak perlu zerokan bahagian atas lah, saya zerokan yang sini saja. So yang sini, so dia depends dengan yang atas ni lah. So ni saya ada negatif R2 plus R3, saya akan dapat new R3. So ini dia kekal. Okay, kalau saya eliminate ni, so saya dapat 0, 0, 0, 0. Dah. Okay, sampai dekat sini kita tahu, oh dah, ini 0 row mesti ada di bawah sekali, so no problem dekat situ. Cuma macam yang saya kata tadi, saya suka guna definition yang saya pakai dalam nota saya ni. Jadi saya akan pastikan dia punya leading element dia adalah 1. So kalau nak jadikan dia 1, so 1/2 R1 lah, saya akan dapat new R1. Yang ni adalah 2R2, saya akan dapat new R2. Okay, so ini saya ada 1, negatif 3/2, 1. So 5/2, ini 0. Ini saya ada 1, ini saya ada 4, ini saya ada 3. So ini 0, 0, 0, 0. Okay, settle. Okay, sampai dekat sini kita boleh solve. Sebagaimana kita nak solve, sedangkan bawah ni adalah 0. So ini bila 0 dekat sini, there should be no problem lah. Sebab apa? 0 equal to 0. Tapi bagaimana dengan yang 2 yang atas ni? Okay, compared tu tadi, so dia ada 1 saja dia punya equation kan. Tapi yang bawah ni dia ada 2. Saya tulis semula dalam bentuk matrix dulu. So ni saya ada x1 minus 3/2 x2 plus x3 equal to 5/2. The second equation, x2 plus 4x3
equal to 3. Okay, sama macam tadi apa kita buat tadi. Kita ada equation yang ni, dan kita let the last variable tu equal to something else lah. So dalam ni equal to t lah, senang equal to t terus lah. So 1 dengan 2 ni, okay, let x3 lah last kali ya, equal to t. Okay, x3 equal to t, then from 1 lah. Okay, daripada yang 1 pula, buat dari bawah lah. Okay, sebab kita akan solve guna macam biasalah, backward daripada start dari bawah lah. So then x2 apa benda, from 2. Okay, daripada 2. So saya ada dekat sini x2 plus, since x3 equal to t, so 4t equal to 3, then x2 equal to 3 minus 4t. Okay, dapatlah x1, x2 dengan x3 dia. x1, x2, x3, dapat x2 dengan x3 dah baru. Okay, so then from 1, okay, masuk dalam substitute yang x3 dengan x2 dalam 1 ni. So saya ada x1 minus 3 over 2. x2 tadi kita ada apa, 3 minus 40 okay, plus x3 equal to t equal to 5 over 2. Dan kira lah x1 equal to apa. x1 adalah 5 per 2 tambah 9 per 2, 14 per 2, 7 lah, betul tak? 7 ini adalah ini kalau potong ni 2, so tambah 6t kot, 7t. So ini kita dapat tolak 7t lah, apa benda ni, 7 tolak 7t kot, 7 tolak 7t. ok, so dapatlah 3 ni. Tak tulis balik pun tak apa, awak dah dapat, automatik dapat x3 kat sini kan, x2, x1. ok, tapi saya tulis mula lah. So x1 equal to 7 minus 7t, x2 equal to 3 minus 4t, x3 equal to t. ok, dapat ni. So inilah dia punya solution. ok, ataupun setiap satu dekat sini lah. Ini adalah infinitely many solution. Saya dah explain tadi ya, apa yang dikatakan sebagai infinitely many solution. Bila dia adalah infinitely many solutions, so dia adalah consistent system. Dan kita tengok yang C. Okay, apa pula dengan yang C ni? X, Y, Z, U pula ok, untuk yang C ni sama je macam tadi, saya tulis dalam bentuk matrik. Proses yang sama, zerokan yang bawah ni dulu, sebab kita nak dia jadikan REF lah. So zerokan yang bawah ni dulu. Ini saya dapat 2R1 plus R2, kita akan dapat new R2. So yang ni 3R1 plus R3, saya akan dapat new R3. ok, sambung lah. ok, sampai dekat sini. So ni saya dapat 9 plus 1, 10 lah. ok, tak ada masalah kat sini lah. ok, buat macam biasa. So kita nak zerokan yang ni 2. Pada kolom yang kedua, kita nak zerokan yang bawah daripada A22 lah. ok, bawah daripada A22. Sebab apa? Ingat ya, REF dia punya ni, kalau ni leading element, so dia leading element yang selepas ni yang ni kan, contoh katalah yang ni. So kalau yang seterusnya sama ada yang ni ataupun yang ni lah. So kita zerokan yang bawah ni dulu. Kalau ni bawah 0, ni pun 0, so dapat leading element kat sini ada macam tu dia. ok, so kita tengok dulu kalau kita zerokan yang ni kita jadi apa. So formula dia depends pada A22 ni ya. So ini saya dapat negatif
R2 plus R3 dapat new. Siapa yang try buat elementary row operation, dia contoh awak dapat ni tambah tolak, dapat balik nilai yang awak dah zero kan tadi tu, maksudnya awak punya jalan kerja tu salah. Ok, so tengok balik macam mana saya buat lah. Saya sentiasa kalau untuk kolom yang kedua, saya akan dia punya formula dia adalah berpandukan yang pada A22. Kalau yang ketiga pada A33. Saya buat macam tu, tahu, tak boleh ambil yang pertama tu lah. Nanti kebarangkalian dia ada nilai balik tu susah ya, sebab kita dah zero, just like dia jadi zero lah. Ok, so macam yang ni. So ni saya dapat negatif 1, 1, 2, 2 ni kekal lah. 3, so ini 0 ni pun kekal saja. Kalau dah siap-siap bahagi pun tak apa jugalah. Ok, so last sekali ni kita nak zerokan yang ni guna formula yang ni. So ni saya buat kosong, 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 kosong. Ini adalah 2. Ok, sampai dekat sini dia ok, bawah ni adalah 0. Ok, ni memang matrik yang kita nak lah, REF kalau yang belah kiri ni. Tapi masalah kita adalah kita ada nilai yang di sebelah kanan. Kalau kita lihat dia punya segi matematik dia, 0 equal to 2. Adakah 0 equal to 2? Ni 0 equal to 2. Sebab kalau tulis balik dia punya equation yang dekat sini, 0 x plus 0 y plus 0 z plus 0 u equal to 2. Ok, ni kalau saya tulis balik lah, adakah 0 tu equal to 2? So of course lah tidak. Ok, 0 not equal to 2. Ok, sebab tu case yang macam ni, di mana kita ada 0 row pada matrix A kita, tapi kita tak 0 pada matrix B kita. So case yang macam ni menjadikan kita punya matrix ni adalah no solution. Ok, macam tu. Ini yang dikatakan sebagai no solution. Okay. Itu adalah untuk example yang pertama, iaitu macam mana, bagaimana kita solve sistem yang kita ada ni lah. Dan sistem tu kita tak dapat per unique solution. Walaupun macam yang B ni 3x3 juga, tapi kita tak dapat unique solution. Kita tak dapat solution setiap x, y, z tu satu je, tak. Macam ni kita dapat many solution ya. Jadi case yang macam tu, ini kita solve guna Gauss elimination. Okay. Dan kita boleh juga guna Gauss-Jordan elimination. Saya bagi 2 example saja. So kita buat sama-sama. Cara dia sama saja, cuma bila Gauss elimination, dia kita kena reduce kepada RREF. RREF tengok balik apa dia punya syarat-syarat dia. Okey. Ni pula saya tulis dalam bentuk matrix. So ni 3, 1, 2, 7 So ini 2, 2, 2, 6. Ini 2, 4, 3, 8. Okey. Macam tu. So sama, proses yang sama. Saya kena zerokan yang 2 yang bawah ni. So zerokan 2 yang bawah ni. Ini saya punya formula adalah negatif 2/3 R1 plus R2. Saya akan dapat new R2. So ini adalah negatif 2/3 R1 plus R3. Saya akan dapat new R3. Okay, kita tengok dia punya formula lah saya buat. Dan awak boleh buat sekali dia punya tu lah. Cuba sama-sama, kita sama-sama try ya. Okey, kita dapat 10/3 dekat sini. Okey, kemudian tu tak ni. Okey. Zero kan yang ni pula. Okey, sebab ni adalah A22. So zero kan yang bawah ni lah. So kita tengok formula apa yang kita boleh kita buat. So negatif 10/3 bahagi dengan 4/3 lah.
So 5 negatif 5 per 2. Oops. Negatif 5 per 2 R1 R1 R2 plus R3. Satu je. Bukan. Sebab dia adalah Gauss Jordan. Dia Gauss Jordan. So yang kita kena zerokan yang atas ni jugalah. Okay, so yang atas ni formula dia apa? So yang bawah ni formula saya negatif 5/2 R2 plus R3. Kita akan dapat new R3. Okay, yang ni 1 bahagi dengan 3/4 lah. 3/4 negatif 3/4 R2 plus R1. Kita akan dapat new R1. Okay, okay. Kita kira. So sebab yang ke tengah ni kita tak ubah, saya tulis dululah 2/3. So ini saya dapat 4/3. Okay, kita just kira. Saya kira dulu ya. Okay, kita dapat 0 row dekat bawah ni juga. Okay, tak settle lagi. Sebab apa? Dah settle. Sebab apa dah settle? Kita tak perlu zerokan yang sini lah. Sebab apa? Kalau kita guna konsep RREF sebab kalau nak zerokan yang sini, saya kira kan lain pula ceritanya. Jadi bila kita guna konsep RREF, maksudnya ni kita punya leading element. Elemen yang pertama bagi setiap row lah. Sini adalah 0 row, so tak ada masalah. Ini juga ada solution. Sebab apa? Dia 0 dekat sini, 0 equal to 0. So ni ok lah. Macam tadi 0 not equal to 2 tadi kan. So tak boleh. Ok, sampai dekat sini dah settle. Sebab apa? Dia leading element yang ni. So yang penting pada leading element sahaja dia punya kolom dia mesti kosong semua. Macam ni tak ada masalah sebab dia bukan leading element. Ok, lepas tu yang ni saya jadikan dia 1. So 1/3 R1. Saya akan dapat new R1 lah. So ini saya ada 4/3 lah. So bagi dengan 4/3, so 3/4 lah. 3/4 R2. Saya akan dapat new R2. Ok, saya tulis balik. So ni saya dapat 1 kosong 1/2 kot. Ini adalah 2. Ok, so ini 0 1 3/4. So ini saya dapat 1/2 juga. So ini saya dapat 1. Ok, tetap. So ini 0 0 0 0. Ok, settle. Jadi saya tulis semula saya punya equation. Ni saya ada X1. Saya pakai apa variable kita tadi ya? X1, X2, X3 lah. Kalau saya ada silap variable kat atas tu, betulkan balik So ini X1, X2, X3. So ini X1 plus 0 ni tak ada. So X1 minus plus 1/2 X3 equal to 2. Okay, yang kedua ni X2, equation yang pertama. Equation yang kedua X2 plus 1/2 X3 equal to 1. Okay, sama je cara dia macam tadi. Saya let equation yang terakhir, variable yang last ya. So X3 equal to T. Let X3 equal to T. So saya ada from 2. Okay, from 2 ini saya ada X2 plus ni X3 1/2 T equal to 1. So X2 equal to 1 minus 1/2 T. Settle.
Ni kita punya x3, ni x2. Okay, from 1. So saya ada x1 plus 1 over 2 x3 equal to 2. Ini saya ada, dan saya punya x1 equal to 2 minus 1 over 2 c. Okay, dapatlah x1, x2, x3. Ini adalah infinitely many solutions. Okay, dalam kes ni saya ambil x3 equal to c. Itu je lah, macam tu ya. Kemudian kita pergi kepada example yang seterusnya. Last example ni kita ada 4 variable, tapi kita ada 3 equations. Okay, sama je, cara dia sama je. Okay, ni kita tukar kepada bentuk matrik. So 1, 2, negatif 1, 2, 1. Okay, macam yang saya kata tadi, just kita zerokan yang bawah ni dulu. Kita just nak dia sebagai sebab dia adalah Gauss-Jordan, so kita mesti reduce kepada RREF. Okay, so RREF biasalah saya zerokan yang bawah ni dulu. So formulanya apa? So saya ada dekat sini negatif 2R1 plus R3 R2, saya akan dapat new R2. Negatif 3R1 plus R3, saya akan dapat new R3. Okay, buatlah. Okay, so kita dapat matrix yang ni, dan kita next, kita ni dah okay. So kita zero ke yang ni lah. So zero ke yang bawah ni. So saya dapat R2 plus R3. Tengok kita dapat matrix macam mana. Okay, tengok tu selalu terlupa sebab dia RREF. So ni kena zero kan jugalah. So ni dah ada satu formula. Saya kemudian yang ni lah, saya kena zero kan yang ni. Zero kan yang ni, formulanya negatif 2R1 R2 plus R1. Saya akan dapat new R1. Okay, so 0 lah, negatif 4 ni. So negatif 4 tambah 2, so negatif 2. So negatif 2 ni 0. Okay, okay, tengok dekat sini ada lagi tak? Dekat sini ini leading element. Okay, so ni should be no problem lah sebab semua ni 0. So ni 0 kan. Tapi yang dekat sini ni, ini leading element juga ni. Ni leading element. Oleh kerana ni adalah leading element, sebab ni adalah RREF, so ini mesti 0. So kita kena buat sekali lagi dia punya ERO, row operation ya. So kita kena 0 ke yang ni, 0 ke yang ni. Apa formula dia? Depends pada R3 lah sekarang ni, sebab pada kolom yang ketiga Okay, ini dia punya formula kot. So dapat. So kita buat sekali lagi. Okay, sampai dekat sini. Okay, kalau kita perhatikan, kita tengok dia punya leading element. Ni leading element
So pada leading element ni, pada kolom dia semua 0. Ni dah 0, ni dah 0. So ni tak ada leading element, so tak ada masalah lah. So yang ni dah 1, ni 1. Tinggal yang ni je lah. So bahagikan row ketiga dengan 2. So kita akan dapat row ketiga dengan 2 pula. Row ketiga dengan 2. Kita akan dapat new row 3. So 1, 0, 0, negatif 1. 1/2 So 0, 1, 0, 0, 0. So 0, 0, 1, negatif 1. Negatif 1/2. Okay, kita nak solve. Dan kita dapat dekat sini ni berapa x, y, z tadi kan. So kita start dari atas lah. So x minus w tadi equal to 1/2. So ini equation yang pertama. First equation. Dan row yang kedua. So ini kita dapat y equal to 0. Okay. Dan yang ni kita ada z minus w equal to negative 1/2. Okay. Ni yang kedua. Ni yang ketiga lah. So yang kedua ni tak ada masalah sebab y equal to 0. So itu the solution dia. Cuma untuk x dengan z dengan w ni, so kita buat macam tadi lah. So dia punya variable yang terakhir adalah w. So saya let w equal to t. Okay, dan from 3. Okay, okay, Allahu Akbar. Sekejap. Okay, dan from 3 saya ambil yang 3 ni dulu lah. So z minus t equal to negative 1/2. So saya dapat z equal to negative 1/2 plus t. Okay. Kemudian dari mana lagi? From 2 tak ada masalah sebab y equal to 0. From 1, so saya ada x minus t equal to 1/2. Then x equal to 1/2 plus t. Okay, kalau saya kumpulkan semua ni lah, saya tulis semula. So saya ada x equal to 1/2 plus t. Dan saya ada y equal to 0. Dan saya ada z equal to negative 1/2 plus t. Akhir sekali saya ada w equal to t. So infinitely many solutions. Habis, cuma kali ni kita guna Gauss-Jordan elimination. Okay, so sampai sini sahaja video ni. Saya akan bagi latihan tambahan. So cuba buatlah untuk dapatkan dia punya ni, dia punya solution. Okay, so terima kasih.